Oke okay guys, assalamualaikum, selamat malam, selamat datang ke YouTube channel lagi Black TV Toy. Video kali ini kita nak prank lumba trash 1. Jom kita nak isi minyak dulu. Go. Labu meter semua ni. Berapa? Macam apa aku cari pasal? Hahaha, lumba sekali lagi. Apa aku cari pasal dengan aku kan? Kau sekejap nak nak minta. Tanya. Thank you.
Yes. Yeah, I got my baby on this. Dah tu ke dah? Kau berat? Kenapa saya kau berat sekali lagi? Tuh benda ke mah? Ha? Eh kau berat? Kau berat? Kau don't worry. This show. This show. Sekarang pukul 7:57 lagi. Thank you.
saja. Okay, bye. Okay. Don't. Okay, bye. Break dulu. Tanya apa? Kau jadi tu. Kau tu. Tanya yang tak ngau, tanya yang tak tanya lah. Tak tanya. Agak mudah saja mana apa mungkin, macam, okay, ya, jangan macam mana, ya, okay, ada.
Okay, guys. Thank you.
Thank you.
Chơi chưa con? Ừ, cô chơi chơi chơi. Pukul 8.32.
Okay. Baik, 5 6
Sekarang pukul 8.42. Nampak 42 malam ni. Okay, kita jangan lupa untuk subscribe daripada saya Haji Play TV, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp. Jangan lupa untuk subscribe, tekan bunyi lonceng, like, komen dengan share. Like, komen, share. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen dengan share.